Assalamualaikum, saya Ammar Faiz bin Mohd Khairul dari Kelas 5 Kreatif. Inilah hasil alatan muzik yang telah saya buat. Saya buat marakas dan mini drum. Saya buat marakas menggunakan botol plastik, biji sagu dan beras. Saya buat mini drum daripada bekas minyak rambut dan juga bekas bedak. Saya akan mempersembahkan lagu Tip Tap Tip Tap. Tip tap tip tap tip tap tip tap ti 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 hujan tiada henti bak mutiara jatuh ke bumi. Tip tap tip tap. Suara alam titipkan doa. Tip tap tip tap tip tap tip tap. Bersyukur tanda kebesaran yang Maha Esa. Pancaran matahari menyinari bumi, lahirlah pelangi. Biarkan cahayamu tujuh warna-warni bagaikan fantasi. Tip tap tip tap tip tap tip tap. Ti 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 hujan tiada henti bak mutiara jatuh ke bumi. Tip tap tip tap. Suara alam titipkan doa. Tip tap tip tap tip tap tip tap. Bersyukur tanda kebesaran yang Maha Esa. Tip tap tip tap tip tap tip tap. Ti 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 hujan tiada henti bak mutiara jatuh ke bumi. Tip tap tip tap. Suara alam titipkan doa. Tip tap tip tap tip tap tip tap. Bersyukur tanda kebesaran yang Maha Esa. Pancaran matahari menyinari bumi, lahirlah pelangi. Biasan cahayamu tujuh warna-warni bagaikan fantasi. Tip tap tip tap tip tap tip tap. Ti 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 hujan tiada henti bak mutiara jatuh ke bumi. Tip tap tip tap. Suara alam titipkan doa. Tip tap tip tap tip tap tip tap. Bersyukur tanda kebesaran yang Maha Esa. Sekian, terima kasih.